I memang tak suka betul lah pakai scarf yang dia macam ketat gila and dia push pipi I macam ikan buntal tu. I akan ambil brow wax which is Feathers by Amira Ho. So first kali I make sure kening I tak berpeluh, kering, no oil whatsoever. I memang gosok spoolie I ni macam ni. Gosok berlawanan arah dulu. I nak make sure kening I diselaputi oleh brow wax. Gitu. Push, tekan dia ke atas. I guna batang spoolie ni and I push je. Nampak tak kesan-kesan putih tu? So nanti I akan lap dia. So I biarkan dia kering, sementara tu I buat kening sebelah lagi. Sementara tunggu kening tu kering, I akan buat makeup mata dululah. Apply eye primer dulu daripada O.Two.O Cosmetics in the code natural. I guna art brush nombor 8. Tulang kening dulu, I ambil NYX Ignite palette warna off-white I guess. Saya tak tahu warna dia, tak ada nama pula. Apply dekat bahagian tulang kening macam ni. Sekali dengan bahagian bawah lah. Macam tu. So, I nak guna warna-warna rainbow palette ni, eyeshadow palette ni. This one is loose powder eyeshadow palette which you can find in Shopee atau mana-mana brand. Most brand kosmetik sekarang jual loose powder macam ni, warna-warni macam ni. And I also put the link if you want to buy this. Warna pertama yang I guna ialah warna neon pink ni. I guna brush. This is a unicorn brush. I ambil pun daripada penutup je sebab tak nak ambil banyak sangat. Apply dekat bahagian inner corner. Love kan warna dia. Sedapnya warna macam ni. Suka sangat. Lepas tu I guna warna biru. Takut sebenarnya guna warna-warna neon ni, takut dia berterabur. Kita apply dekat outer corner pula. Make sure untuk blend warna tu dekat tengah-tengah tu supaya nampak cantik. And I also bawa warna tu keluar. Ambil balik brush warna pink tadi and blend balik supaya nampak lagi smooth. Untuk warna purple, I ambil warna purple Ucanbe Spotlight palette. Kita akan apply warna purple only at the crease area. Untuk warna biru tu I top up sikit sebab warna dia macam terkurang sikit kan. Lepas tu I blend dengan warna putih yang dekat brow bones tu. I guna makeup remover. I letak dekat cotton bud. Lepas tu I bersihkan dekat bahagian eyelid ni. Lepas tu I gunakan eye primer yang mula tadi, O.Two.O eye primer untuk apply dekat lid tu. I don't know what brand this is. Dia ada macam-macam jenis warna. Sebelum I letak glitter, I akan apply eyeliner dulu. I guna gel eyeliner daripada Anastasia Beverly Hills in the code Jet. Lepas tu I guna brush nombor 3. Ya Allah, rupanya kan I punya sound teruk gila sebab I tak sangkut mikrofon. Silver glitter. Letak tengah-tengah macam ni je lah kot. Cantik juga. Macam tu. I nak siapkan bahagian bawah mata. I'm just gonna speed it up, okay? Inner corner I akan guna La Macaroons Quintet palette. I guna Diva Vanilla which is a champagne cream highlight. So I letak dekat sini. Just sini. Lepas tu I ambil balik gel eyeliner buat inner corner I tu nampak tajam sikit.
waterline, dekat upper waterline ni I letakkan juga supaya nampak hitam macam tu. So I guna eyeliner warna putih daripada Wet n Wild. This is Cold Crayon, and I letak dekat bahagian waterline. Lepas I asah eyeliner ni, baru warna dia naik. Wah, glitter dah start turun dah. I akan buat base dulu. The reason is, bila I buat mascara dulu, nanti bila I buat base, lepas tu bila I apply bedak apa semua, nanti dia akan turun, jatuh ke mascara I, lepas tu dia akan jadi putih-putih macam bulu mata I ada kelimomo. So I tak nak macam tu. Oh, sebab kontes ni dia nak warna kulit yang tan, okay? So, I pun dah memang kulit tan skin. Lepas tu untuk concealer, I guna concealer by Dermacol. I guna code 211 and I guna brush untuk apply eye primer tadi, sama brush nombor 8. Blend. Tolak dia ke atas macam ni. Sebab ni I ni degil, I ambil mascara. This one is by SilkyGirl. Dia ada double end. Dia ada satu tebal, satu halus kecil macam ni. Ini untuk bahagian lower lashes, tapi I guna dia untuk lock my brows. Lightly I just brush dia ke atas. Macam tu. So untuk powder, I guna Revlon translucent powder number 2. Sementara I punya bedak tu duduk dekat atas muka macam ni, I akan buat contour and shading. So, I akan guna warna yang gelap sikit. Untuk contour palette, I guna contour palette by O.Two.O Cosmetics. Selalunya I guna dua warna ni, tapi untuk hari ni kita akan buat warna kulit jadi gelap sikit. I akan guna warna ni. Probably I guna tiga-tiga warna, I don't know yet. So kita boleh remove excess powder yang kita letak banyak-banyak tadi kan. Dia dah elok melekat kat kulit, jadi mana yang lebih-lebih tu kita just sapu je. So bahagian base kita dah settle. Kembali kepada mata, mascara yang I guna ialah daripada SilkyGirl. Guna yang untuk ni lah, yang jenis wand besar ni. And for lashes, I guna lashes yang lebat daripada Shopee, and I'll be right back. Finally, I guna Kiss Beauty matte lipstick. So this is the finished look. Kalau korang tengok, memang warna ni sangat famous kalau tengok dekat Instagram atau Pinterest kan. Thank you so much for watching this video. I harap I akan jumpa korang dalam video seterusnya. Kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk like and subscribe to my channel. And korang boleh follow I dekat my other social medias macam Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. I will see you in the next one. Bye!